Seorang ahli farmasi maut manakala seorang lagi cedera parah apabila kereta mereka dinaiki dirempuh sebuah lori di Jalan Sidam Sungai Petani malam tadi. Dalam kejadian kira-kira pukul 8 malam itu, pemandu kereta Toyota Yaris Siti Aisyah Idris 23 tahun maut di lokasi kejadian akibat kecederaan parah pada kepala dan badan. Ketua Polis Daerah Kuala Muda, Assistant Commissioner Wan Azharuddin Wan Ismail berkata, punca kejadian adalah akibat kecuaian pemandu lori yang memasuki laluan bertentangan sehingga menyebabkan kemalangan. Pihaknya telah menahan pemandu lori berusia 31 tahun dan pemeriksaan urin mendapati dia positif dadah jenis amfetamin, metamfetamin dan mop.